Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. So hari ni kat sini kita ada sebuah Ranger, di mana Ranger ni dah lift up 2 inci depan dan belakang. So kat sini kita nak ambil kesempatan Befi nak share pada korang masalah masalah bila tinggikan menggunakan lift kit. So masalah dia, satu, compress spring tu semakin teruk lah. Okay, semakin teruk dari segi comfortable, memang ke laut. Handling, cornering, speeding, memang tak payah cakap, memang tak ada. So kat sini kita boleh tengok untuk bahagian hadapan macam mana lift kit yang Abang Fit masukkan. So okay, korang boleh tengok kat sini, dia tambah spacer ataupun block untuk bahagian hadapan kereta dia, untuk absorber hadapan. So sepatutnya yang mounting ni duduk kat atas, tapi dia nak tinggikan kereta dia, dia lapik block ni, nampak ni. Okay, yang Abang Fit tunjuk dengan jari ni. So masalah dia, bila kita lapik macam tu, compress spring tu dia semakin tertekan. So bila semakin tertekan, dia semakin keras. And then bila tak sama dengan spek dia, kalau kita keluarkan absorber tu, kita letak dekat lantai, kita boleh tengok compress spring tu dia akan bengkok, bending orang cakap. Okey, itu untuk bahagian belakang. So masalah yang owner ni terima dari segi handling, bumping, speeding, cornering, memang tak sedap lah, memang ke laut. Okey, itu untuk bahagian hadapan. So lagi kita tengok bahagian belakang. Okey, so kat sini kita boleh tengok Ranger ni dia lapik blok untuk tinggikan bahagian bahagian belakang. So ni blok dia. So masalah dia, bila lapik macam ni, kereta memang akan tinggi. Tetapi masalah pada compress spring, leaf spring dia ni. So kat sini boleh tengok, tanpa bebanan pun kita dah buka tayar, korang boleh tengok dia punya leaf spring ni dalam keadaan straight. Okay, straight. And then bila kita turunkan kereta, okay, kita turunkan kereta, so keadaan leaf spring ni akan jadi W. Yang ni akan tertekan ke bawah, yang belah depan ni pun akan tertekan ke bawah. So dia akan jadi macam W lah. So sebab itulah bila kereta lift up cara macam ni, performance comfortable memang akan ke laut. Okay, memang akan ke laut, sebab compress spring dah tak boleh nak main, tak boleh nak main dah. Sebab itulah rasa membuang, belakang keras melantun, silap hari bulan masalah, boleh patah leaf spring ni. Okey, boleh melibatkan kemalangan lah. So safety, kurangnya safety kalau set up macam ni. So dia akan jadi lengkung balik lah, lengkung balik. So dia ada free play untuk leaf spring ni main. So dia punya compress spring rate lebih comfort. Okey, so lepas ni kita akan set up ketinggian kereta ni menggunakan Profender. So apa yang kita set up, jom kita tengok. So untuk kita tinggikan balik kereta dia, kita menggunakan Profender absorber, di mana Profender absorber ni tak perlu nak lapik spacer, tapi ketinggian dia kita boleh kekalkan. So kat sini Abang Fit nak tunjuk, kita dah adjust untuk ketinggian yang sekarang ni 2 inci. So kita dah adjust panjangkan absorber ni tanpa kita lapik blok ke apa. So kat sini kita boleh kekalkan compress spring dia dalam keadaan comfortable lagi. So kita just panjangkan absorber ni untuk bahagian hadapan. So kat sini kalau boleh tengok pada Profender ni, dia ada trade. Trade ni kita boleh adjust ketinggian macam mana kereta dia nak. Macam Ranger ni ketinggian asal dia 2 inci, so kita set up untuk 2 inci. Okey, sama juga untuk bahagian belakang, kita akan kekalkan ketinggian dia, kita akan tambah at least spring sekeping. Kereta akan tinggi, tetapi leaf spring tu akan dalam lengkungan yang sangat baik. Dia tak jadi straight macam video yang sebelum tadi. So, lagi satu, walaupun kita tinggikan 2 inci pada kereta tu, dari segi dia punya damping control, kita boleh control kat sini. Tahap dia punya rebound, compress, hentakan, lantunan dia, kita boleh control lagi kat sini. So, sebab itulah kalau tengok kereta yang kita lift up menggunakan Profender, cara pemanduan macam kereta tu sangat-sangat comfortable. Sebab benda inilah, kita tinggikan kereta menggunakan Profender, and then damping control pun kita boleh control untuk bahagian hadapan. So untuk bahagian belakang pun sama, dia ada damping control kat sini. Okay, sama sahaja. So tak ada masalah. So owner kereta dia boleh set up tahap keselesaan kereta dia macam mana yang dia nak, walaupun keadaan kereta dia tinggi. Okey, semasa dalam proses kita tengah set up kereta owner request pada kita, dia nak ketinggian bahagian hadapan dia 1.5 inci. And then bahagian belakang dia nak ketinggian standard, maknanya ketinggian asal lah, asal kilang. So,
kita buat setup mengikut kehendak owner. So inilah hasil dia. Okay guys, so range ni kita dah set up, siap set up, okay, menggunakan Profender OEM 2.5 bahagian hadapan. Yang macam tadi saya beritahu, kita dah adjust ketinggian dia. So sini kita boleh tengok ketinggian dia, okay, sama. And then kat dalam ni macam saya cakap tadi, kita adjust pada dia ada trick. Kita boleh shiftkan body exhaust ni untuk naikkan body range ni. Alright, ni untuk bahagian depan sudah settle kiri kanan. Bahagian belakang, so lengkungan leaf spring tu dah jadi okey. Sebelum ni kan straight kan, macam video yang tadi, dia straight kan. So sekarang ni dia dah jadi melengkung. So dia punya rate lebih comfortable, sesuai untuk handling, speeding, cornering, dan juga dia punya bumping pun sangat baik. So untuk kegunaan on road, off road, family car, jangan risau, dijamin.